Okey, assalamualaikum. Okey, hari ni kita mari dengan makan etok deh. Etok pula ni pun ada upgrade dah lah ni. Berbaca-baca perisau ada lah ni deh. Ni, perisau BBQ. Jom, kita rasa. Tahu mana bagai BBQ ni deh. Oh, you upgrade dah lah ni deh. Lamin lah ni tengok bagai tu pun. Oh, jadi-jadi bawah tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Tak. Dia pedah-pedah gitu baby kiwi. Ni. Tom ye. Bila macam-macam perisau lah ni. Etok. Memerah etok lah ni. Allah. Akibat. Tom ye. Sama-sama boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Allah dah. Sedap. Rasa kuah dia tu, okay? Jadi-jadi. Kok ni pedah? Hai, pedah ni setara mana bahagian ni? Jadi ni bahagian ni. Oh, pedah. Dia lebih kurang dengar. Apa ni? Tom Yeh. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, pedah. Pedah. Banyak sapoh ni. Jadi juga. Oh, banyak ni. Okey ni oh, asli dia. Asli. Nampak eh. Lain gitu. Oi lawi asli juga. Sedap asli. Asli pun jadi. Oh, mana. Ni kabin ni. Oh, ni macam mana ni? Tiga rasa. Oh, gila. Tiga rasa. Boh, bagai boh. Jadi, boh tengok bagai. Tengok bagai boh. Boh macam-macam. Boh, ni. Boh. Eh, bagai. Boh, bagai ni. Boh.